Gas langsung. Wes. Turun sih. Hey, gas. Gas lagi. Jajal diuntur nih sih. Kalem aja lah itu. Duwin aja. Hah? Duwin aja. Duwin sih, telak duwin. Duwin aja. Duwin aja. Kamu tatap nunggu aja. Kempas, kempas. Oh, bani kempas. Bani kempas. Oh, bani kempas. Area. Masuk. Duduk. Dewite. Alah. Semplai kok. Pasangan sama lo. PTO dilawan. Apot kok. Area. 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 Area.